Tangkal ilmu hitam Kau tahu berapa harga yang perlu keluarga kita tanggung untuk membebaskan kau? Maaf ayah anda Jawab jago sebagai abang sulung mewakili empat orang lagi yang bersamanya Lima orang lelaki itu melutut bagi memohon maaf kepada ketua mereka Lelaki yang digelar ayah dia itu duduk di atas sebuah kerusi batu yang dikhaskan buat dirinya. Yang lain-lain hanya berdiri. Dia ialah yang paling muda dalam ruang tersebut. Tetapi mempunyai kedudukan yang paling tinggi dalam gerakan yang terkenal sebagai konsi gelap di semenanjung tanah Melayu. Puak Rubah. Dia ketua Rubah di wilayah Kepayangan. Ayah anda tidak kelihatan terlalu kecewa akan kegagalan itu. Dia memandang ke arah lima orang anak-anak rubah yang masih tertunduk. Seperti ada perkara lain yang mengganggu fikirannya. Ini kali pertama kau buat hal. Sebagai abang sulung, kau belum pernah cuai sebegini. Malah, tu ayah sering memuji yang kau ialah contoh yang terbaik buat adik-adik yang lain. Ujarnya. Dia bangun dari kerusinya lalu menghampiri jagoh yang masih tertunduk bersama empat orang anak rubah yang lain. Tidak mungkin kau kalah dengan pendekar, jagoh. Kau bekas pion terbaik kesultanan ini, katanya. Jagoh mendongak. Wajahnya yang tersenyum kelat itu bukanlah air muka orang yang benar-benar sebesalah kerana gagal. Dia memang tidak sabar-sabar untuk menceritakan alasan kegagalannya. Ayanda, Aku yakin keluarga kita bukanlah kerugian dengan kegagalan kali ini. Malah durian runtuh. Jaguh memulakan. Ayahnda duduk kembali ke kerusi batu. Bersedia mendengar. Jaguh bangun dari kedudukan melutut. Empat orang anak-anak rubah yang lain ikut berdiri. Badan jaguh yang sasa itu jauh lebih tinggi berbanding anak-anak buah yang lain. Ayahnda, kami bukanlah kalah dengan pendekar tetapi kami dihentikan oleh jejak keguni. Terus ayah anda mencelah. Lelaki ilmu hitam itu? Iya ayah anda. Apa yang diperkatakan oleh orang-orang kampung itu benar belaka. Aku sendiri terkena bahana kesaktiannya. Dia memang kuat. Tidaklah lain melainkan kuasa jin jawab jago. Ayanda mengangguk-angguk perlahan sambil tersenyum. Sepertinya kekalahan di tangan jejak kegoni itu merupakan satu berita baik. Kata jago lagi. Aku sudah kenal matanya. Aku yakin kita boleh menangkap jejak kegoni sebelum orang lain. Ayanda terbayangkan ganjaran yang boleh didapati daripada pihak yang mahukan jejak keguni. Banyak pihak yang memburu pengamal ilmu hitam itu, lebih-lebih lagi puak-puak bawah tanah. Pasti tu ayah berbangga akan penangkapan jejak keguni. Syabas jago! Syabas. Puji Ayanda. Jago membalas, "Ini semua tuah daripada azimah Ayanda juga." Lalu lelaki itu mengeluarkan kalung perak yang dipakai di leher bajunya. Kalung ini ditempa dengan bentuk yang terilham daripada corak pada bilah keris ketuanya itu. Ayah anda tersenyum sambil mengangguk-ngangguk. Lalu dia mengeluarkan sebilah keris yang tersisip di bengkungnya. Keris ini merupakan keris keramat yang memberikan keupayaan luar biasa kepadanya. Kekuatan yang membolehkan lelaki semuda dirinya mengalahkan berpuluh-puluh lelaki yang lebih berpengalaman dalam pertarungan. Belum pernah dia izinkan sesiapa memegangnya. Dia mengangkat dan memahatikan bilah keris itu. Corak-corak pamor pada permukaan bilah itu tampak seperti pelepah burung. Dia bertanya, jago, Adakah jejak keguni itu membawa keris? Jago cuba mengimbas kembali. Dia boleh mengingat dengan jelas gambaran bonjolan berupa keris pada bengkong jejak keguni itu. Jadi, walaupun tidak dilihat terus, Jago yakin yang itu merupakan senjata yang ditanyakan oleh ayah anda. Ya, Jago mengangguk. Tetapi langsung tidak digunakan. Keris itu hanya berbalut rapi di pinggangnya sahaja. Ayanda tersenyum lagi. Jawapan jagoh menjawab tekaan dalam mindanya. Ada sebab kenapa pengamal ilmu hitam itu membiarkan kerisnya tersimpan dengan selamat di bengkung sahaja. Dia berbisik seorang diri. Itulah kelemahannya. Kini ganjaran berupa kurna bukan lagi perkara yang paling menguntungkan baginya. Kemungkinan besar dia dapat mempertingkatkan kesaktiannya dengan penangkapan jejak keguni. Kuasanya akan menjadi lebih besar. Keris yang dikeluarkan tadi dimasukkan kembali ke dalam sarung. Terkemas di bengkong. Dia berkata kepada jagoh, rampas keris di pinggangnya. Jauhkan daripada tubuhnya. Dengan itu kekuatan jejak itu akan hilang. Itulah punca ilmu hitam jejak keguni. Jagoh mengangguk-ngangguk lalu keluar bersama anak-anak rubah yang lain.